السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد شكر كتاب حضرة الله سبحانه وتعالى كتاب دابع lagi di medium ini mudah-mudahan kita semua berada di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala sentiasa. Insya-Allah video kali ini akan membicarakan tentang solatul jumuah iaitu solat jumaat ah, dan dia adalah sebahagian daripada fiqhul ibadat minad ad-dars al-ashir مادة الشريعة للسنة الثانية طيب أولا ملكة تليها تعريف صلاة الجمعة الجمعة سميت الجمعة لاجتماع الناس لها سميت دينما الجمعة lijtima'in nasi kerana berkumpul manusia laha pada hari Jumaat tersebut. Mad dalil ala mashru'iyyati salatil Jumaat. Apa dalil ke atas pensyariatan solat Jumaat? Maka kita lihat min kitab iaitu daripada al-Quran nasnya ialah dari surah al-Jumuah ayat yang ke-9. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم "يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون" Maknanya, wahai orang-orang yang beriman, apabila diserukan ulis solati untuk pergi solat. Min yaumil jumu'ah pada hari Juma'at, fas'au maka bersegeralah ila zikrillah kepada mengingati Allah. Wazarul bay' dan tinggalkan jual beli. Zalikum demikian. Itu untuk kamu. Khairul lakum. Lebih baik untuk kamu in kuntum sekiranya kamu tahu bahawa maknanya kamu tahu apakah ganjaran yang Allah Taala sediakan dengan kita bersegera pergi untuk solat Jumaat. Wa dalil min as-sunnah an-nabawiyah an Tariq bin Shihab bin radhiyallahu anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Jumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslim fi jama'atin illa arba'ah daripada Tariq bin Syihab radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Jumaat adalah satu perkara yang wajib ke atas setiap orang muslim fi jama'atin dalam keadaan berjamaah dia tak boleh buat seorang-seorang illa arba'ah melainkan empat golongan sahaja iaitu abdun mamlukun hamba yang dimiliki dia seorang hamba aw imra'atun ataupun dia seorang perempuan ataupun aw atau dia kanak-kanak aw maridun atau dia itu sakit maka gugur kewajipan mereka untuk برجيب الجمعة رواه أبو داود المعلومات الإضافية عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأيام يوم الجمعة نأتي له معلومة تنبهان حديث من أبو هريرة Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda penghulu segala hari ialah hari al-jumu'ah fihi khuliqa adam pada hari jumaat tersebutlah diciptakan nabi adam alaihi salam wa urkhilal jannah dan pada hari itu juga baginda dimasukkan ke dalam syurga wa ukhrija minha dan pada hari jumaat jugalah nabi adam alaihi salam keluar daripada syurga wala taqumu sa'ah illa yawmal jum'ah dan tidak akan berlaku kiamat melainkan pada hari Jumaat hadis rawahu uh, al hakim fil mustadrak kita teruskan kepada hukum solat Jumaat apakah hukum solat Jumaat hukmuhu fardu ain hukumnya ialah fardu ain ala man tawaffarat ka atas sesiapa yang sempurna ataupun mencukupi fihi syurut padanya syarat-syarat wajib dia pergi solat ber uh, solat jumaat baik taib maklumat yang satu maklumat yang penting untuk kita ketahui dan kita hati-hati um, dan kita jaga baik-baik uh, daripada hadis rawa abul ja'diddomri Radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal man taraka Thalatha jumain tahawunan biha Taubat Allah, ala qalbi, rawahu Abu Dawud. Mna nia riwayat daripada Abu Jadi al-Damri radhiyallahu anhu. Sesungguhnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda: Sesiapa yang meninggalkan tiga kali solat Jumaat tahajuden biha dia meremehkan, bermudah-mudahkan dengan sengaja dia rasa tidak berat dia rasa macam tak wajib tapi pun tak apa taba Allahu ala qalbihi Allah taala akan mengecop atau menutup hatinya wal a'yazu bin salik kita mohon perlindungan Allah Subhanahu wa taala daripada hati kita ditutup dan semoga Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati kita memberikan kepada hati kita cahaya Allahumma nawwir qalbi sama nawartil arda bi nuri shamsik abadan abada bi ya arhamar rahimin atau allahumma nawwir qulubana bi nur hidayatik yakni dengan lafaz jamak baiklah sekarang kita lihat pula uh, ashurut syarat-syurut wujub solatil Jumat apakah syarat-syarat yang mewajibkan solat jumaat didirikan kepada seseorang itu. Baik, <tip> uh, ada 8 syarat wajib solat jumaat. Awalan, kita berpandukan kepada buku teks Al-aqlu fala tajibu 'alal majnun wal mughma 'alayhi bi khilafis sakran. Maka tidak wajib ke atas orang yang gila al majnun, wal muqma dan pensan berbeza dengan orang yang mabuk. Ini kerana orang yang mabuk masih lagi wajib ke atasnya jumaat, tidak gugur jumaat. Mabuk itu sengaja dia mencari, contohnya dia minum arak. Arak itu satu yang diharamkan dan dia melakukan perkara yang diharamkan dan dengan sebab dia melakukan perkara yang diharamkan dia mencari penyakit kita kata sendiri dia cari penyakit sendiri maka dia kena tanggunglah apa disebabkan satu minum arak kemudian dia terlepas lagi untuk uh, tidak untuk untuk solat jumaat maka ke atasnya bergandalah dosa ke atas dirinya ah uh, dosa atas dosa jadi minta dihindarilah perkara yang sebegini wal a'yazu billahi min zalik thaniyan al hurriyah al kamilah maknanya dia seorang yang merdeka yang sempurna orang merdeka yang sempurna fala tajibu 'ala ar al raqiqa li'annahu mashghulun bihaqq sayyidih maka tak wajiblah jumaat itu ke atas orang yang menjadi hamba kerana dia sibuk masyhul dengan hak uh, terhadap uh, tuannya tersibuk terhadap hak tuannya fa salisan selis Thalis ada di bawah tetapi uh, untuk memudahkan kita uh, teruslah kita ke atas sana kita ambil yang uh, kelima dahulu khamisan nanti kita akan patah balik yang ketiga saya ingat tidak menjadi masalah kod ya adz-dzukurah adz maknanya fala tajibu 'ala an-nisa' wal khunsa ma'nanya mestilah uh, syarat wajib solat jumaat itu lelaki uh, maka tidaklah menjadi kewajipan kepada orang perempuan ataupun khunsa sadisan keenam al-bulugh fala tajibu 'ala as-sabi li'annahu lam yukallaf ba'du mestilah seseorang itu dia baligh maka tidaklah wajib ke atas seorang kanak-kanak sobi kerana dia masih belum dipertanggungjawabkan lagi untuk melakukan solat Jumaat. Baik kita yuten ke nombor 3 uh, tiga semula. Salisan as jismiyah. Uh, Fala tajibu alal maridhi lima syaqqatil huduri atau li khaufi ta'khuri asy-shifa ketiga seorang itu mestilah sihat tubuh badannya maka tidaklah wajib ke atas seorang yang sakit li masyaqqatil hudur kerana kepayahannya untuk hadir uh, solat jumaat atau khauf taakhir syifa' atau ditakuti terlewat untuk berubat. Ha, disebabkan dia datang ke masjid maka menyebabkan dia lewat untuk pergi berubat dan akan dapat memudaratkan tubuh badannya maka gugur ke atas dia untuk hadir solat Jumaat. Rabi'an keempatnya ialah al-Islam syarat wajib solat Jumaat wala tajibu 'alal kafir li'annahu ghayru mutalabin biha mestilah seorang itu dia beragama Islam maka tidaklah menjadi kewajipan ke atas orang kafir kerana dia tidaklah dituntut untuk solat baik kita terus ke sabian 5 dan 6 kita dah bincang tadi uh, al iqamah al iqamah fala tajib 'ala al musafir li'annahu mashghul mestilah seorang itu dia bermukim maka tak wajiblah bagi seorang yang bermusafir sedang bermusafir kerana dia sedang sibuk dengan pemusafirannya و ثامنا الخلو من العذر فلا تجب على صاحب العذر كالخوف على نفسه أو ماله أو مريض بلا متعهد <متحدث> م... الخلو من العذر مثلا dia جاوه kosong dia tidak ada keuzuran maka فلا تجب maka tidaklah harus tidaklah wajib bagi seseorang yang mempunyai keuzuran seperti takut ke atas dirinya atau malihi atau hartanya atau marid ataupun dia sakit bila mutaahid yang mungkin datang tiba-tiba ataupun yang tidak tahu bilakah akan sembuhnya seterusnya mari kita lihat pula apakah syurutu sihhati solatil jumaah apakah syarat Syarat sahnya solat Jumaat itu Tadi syarat wajib Sekarang syarat sah solat Jumaat Yang pertama Awalan Al-Makan فلا la tasih'u al-Jumu'ah Illa fi al awil qura zawati khittatil abniyah fi khittatil abniyah tidak sah solat jumaat maknanya dari sudut tempat tidak sah solat jumaat melainkan ia didirikan di sebuah perkampungan atau bandar yang terdapat bangunan-bangunan yang terancang ثانيا شرط صح صلاة الجمعة له العدد بلنجن لا يقل العدد عن أربعين رجلا من مستوطني البلد لا مقيمين ولا مسافرين فإن قل عددهم لا تنعقد الجمعة. maksudnya bilangan yang hadir jumaat itu la yaqillul adad tidak kurang daripada bilangannya 40 orang lelaki rajulan mim mustini daripada orang lelaki yang mustautin menetap uh, bukan mukim atau musafir bukan dia bukan hanya duduk se uh, sekejap ataupun dia musafir tak layak untuk masuk dalam kategori 40 uh, solat Jumaat di suatu tempat di tersebut. Uh, jika kurang daripada bilangan tersebut fa in qalla adaduhum kurang daripada 40 orang lelaki la tana la maka gugurlah solat jumaat disebabkan ahli jumaat tidak sampai kepada empat puluh orang. Salisan al-waktu. Bilakah berlakunya uh, salat Jumaat? Uh, salat Jumaat itu berlaku pada Ba'da zawal syamsi min waqtil zuhri yaumal Jumaah. Waktu salat Jumaat ialah pada uh, setelah gelincir matahari zawali syamsi min waqti zuhri daripada waktu zuhur waktu, pada waktu zuhur lah pada hari Jumaat tersebut Rabi'an adamu ta'addudi salatil jumu'ah Tidak boleh banyak solat Jumaat pada satu tempat atau pada zaman kita kita kata dalam satu Korea tidak boleh berbilang Jumaat. لا تصح الجمعة أو لا تتعد إلا لبعد أطراف البلد وعسر اجتماع الناس في مكان واحد إلا لعذر. Maksudnya, adamu tidak ta'addu di berbilang solat Jumaat maknanya tidak boleh dalam satu kawasan ataupun korea dua tempat ataupun lebih untuk solat Jumaat. La tidak dikira tidak dikira melainkan solat Jumaat yang berbilang-bilang kan ada dua, tiga dan empat itu illa li bu'di atrafil bilad melainkan jauh tempat antara satu tempat ke tempat yang lain wa usri nas dan susah sukar untuk mengumpulkan manusia uh, yang jauh lah fi makan wahid dalam satu tempat illa li'un melainkan dengan uzur ada waktu-waktu tertentu saja yang boleh dikumpulkan tapi ada menjadi kesusahan maka barulah dibolehkan untuk me, lakukan solat Jumaat di beberapa tempat yang tertentu. Aa, baik, selesai. Seterusnya ialah <Sess> al Tani <Sess> la tasihu al jumatu illa bil khutbatain. Mestilah syarat sah syarat sah solat Jumaat itu adanya dua khutbah maka tidak sah solat Jumaat melainkan dengan khutbatain dua khutbah. Baik, nantakilu ila Safah Taliyah uh, Al-Mustawqin Wal-Muqim Wal-Musafir Al-Mustawqin Man balad Mahallan Wasakanan Makna orang yang dia tinggal di satu tempat dan tidak berpindah dah duduk kat situ saja mustautin. والمقيم من لبث بالمحل ثم انصرف بعد انتهاء الزمان مقيم ialah orang yang dia menetap meninggal dia meninggal pula ha? orang yang tinggal di satu tempat ثم انصرف kemudian dia pun beredar di situ selepas uh, berakhirnya waktu-waktu yang tertentu. Contoh seorang ni dia dapat kerja di suatu tempat, dia pun pergi ke sana. Dia bermukim lah di sana beberapa ketika, setahun, dua tahun mungkin dan dia berminat dan dia berniat untuk berpindah lagi maka dia pindah maka itu dikatakan mukim. kemudian al-musafir alladhi yartahilu wa yantaqilu Mim makanin ila makanin akhar lihajatih. Orang yang dia mengembara, berpindah dari satu tempat ke satu tempat. Alhamdulillah. Seterusnya, mari pula kita semak, kita lihat, kita belajar. Apakah yang disunatkan untuk kita lakukan pada hari Jumaat. Sunanul Jumu'ah. Awalan al irtisalu wa tanzif iaitu membersihkan diri dengan mandi al irtisal mandi wa tanzif membersihkan itu membersihkan diri kita lah yang utamanya. Thaniyan. Lubsu ats-thawb abyad memakai pakaian yang berwarna putih. Jadi pelajar-pelajar yang dirahmati Allah sekalian Mari kita Dari sekarang Memakai pakaian putih Ketika mana kita hendak Pergi menunaikan solat Jumaat Kita amalkan apa yang kita belajar InsyaAllah Thalithan Taqlimul <Brahmin> azafir Iaitu memotong kuku Jangan lupa ya Rabi'an at tatayyub maknanya memakai wangi-wangian pastikan kita ada wangi-wangian untuk kita pakai insyaallah kita akan dapat pahalanya kita menyukakan orang yang sebelah menyebelah kita dengan bau wangi kita malaikat pun suka Allah Subhanahu wa taala pun suka khamisan at التبكير المسجد ويسن Hendaklah datang awal ke masjid Dan disunatkan Untuk imam Hadir lewat ke masjid Sebaiknya tidak ada lagi Makmum Datang lewat selepas imam Hadir ke masjid Sadisan Al-Ikhtharu Minas Salati Ala Rasulillahi Sallallahu Alaihi Wasallam Sunat memperbanyakkan untuk kita bersalawat ke atas junjungan besar kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sabi'an yang ketujuhnya Qira'atu suratil kahfi Disunatkan untuk kita membaca surah kahfi Seterusnya Thaminan At-ta'arrufu wa taqwiyatul ukhuwah sunat untuk kita berkenal-kenalan wa taqwiyatul ukhuwah dan menguatkan persaudaraan ikatan persaudaraan di antara kita apabila hadir ke masjid maka kita berjumpa mungkin yang kita tak kita dalam minggu tu kita tak jumpa sibuk dengan kerja masing-masing hari jumaat adalah hari yang terbaik untuk kita sama-sama bertemu bermesra sesama kita tasian al iktharu minad du'a hendaklah kita memperbanyakkan pada hari jumaat berdoa wal 'ashr dan yang ke-10 solat tahiyatul masjid disunatkan untuk kita apabila hadir ke masjid solat sunat tahiyatul masjid dua rakaat mudah-mudahan kita semua dapat mengamalkan segala apa yang kita belajar uh, di sini insya-Allah dan kita tambahkan lagi ilmu ada banyak sebenarnya perkara-perkara sunat yang boleh kita lakukan pada hari Jumaat al-ma'lumat al-idafiyyah di sini ada maklumat tambahan hadis عن ابو هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من ادرك الركوع من الركعه الاخره يوم الجمعه فليضف اليها اخرى ومن لم يدرك الركوع فليصلي الظهر arba'an rawahu ar ad-daru qutni maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sesiapa yang dia sempat bersama imam rukuk pada rakaat yang kedua solat Jumaat fal yudif ilaiha ukhra maka selepas imam beri salam dia bangun untuk dia menyempurnakan lagi satu rakaat menjadi dua rakaat semuanya solat jumaat wa man lam yudrik ar-ruku' sesiapa yang tidak sempat rukuk bersama imam pada rakaat yang kedua tersebut maka hendaklah dia solat zuhur empat rakaat Baik kita terangkan sedikit hadis ini mudah-mudahan uh, semakin jelas uh, kefahamannya kepada anak-anak pelajar sekalian. Maksudnya apabila kita dah hadir lewat Jumaat mungkin kita ada sebab musabab yang lain sikit perut keadaan uh, sebagainya sampai imam rukuk dan kita sempat bersama imam rukuk pada rakaat yang kedua. Maka kita dapat rakaat tersebut rakaat yang kedua tersebut maka nanti apabila imam selesai beri, beri salam maka kita pun bangun sempurnakan lagi satu rakaat menjadi dua rakaat makna kita dapat solat jumaat bersama imam tetapi sekiranya kita datang dan tidak sempat untuk rukuk pada rakaat yang kedua solat jumaat bersama imam dan jemaah semua maka kita pun takbir dan masuk. Contoh, kita masuk pada waktu imam uh, sedang uh, tahiyyat akhir. Maka kita pun duduk bertahiyyat akhir. Seterusnya, setelah imam memberi salam, maka uh, kita bangun sempurnakan uh, menjadi empat rokaan. Ustaz fikir uh, setakat ini yang boleh ustaz terangkan jika inginkan pencerahan dan penjelasan yang lebih lanjut lebih jelas uh, anak-anak pelajar sekalian bolehlah bertanya kepada guru ustaz ustazah masing-masing. Uh, Makruhatul -masing. Juma'ah, apakah perkara makruh yang dilakukan pada hari Jumaat? akan menyebabkan kurang pahala kita awalan takhatti riqabin melangkah manusia untuk ke saf hadapan maka kita datanglah awal dan kita duduklah di saf hadapan dan banyak pahalanya thaniyan al bai'u wasyira'u ba'da al adhan e, berjual beli selepas azan uh, makruh. Salisan uh, daqu dar jil mimbar bisayfi wa ma lil khutaba. Maknanya mengetuk-ngetuk tangga mimbar atau mimbar itu sendirilah dengan pedang ataupun seumpamanya tongkat kalau kita di sini lil khutaba untuk khotib lah yang nak berkhutbah tu jadi tak bolehlah nak dia ketuk-ketuk dan -ketuk, minta perhatian dengan cara itu dan sebagainya Rabi'an lubasu ghairil abiyat lil imam wal ma'mum memakai selain daripada pakaian putih untuk imam dan juga makmum ini setengah kitab dia menyebutkan yang sebegini Uh, jadi kita pakailah pada hari Jumaat itu uh, pakaian yang berwarna putih sama ada imam ataupun makmum. Wal akhir khamisan al ihtiba'u wa huwa Yang kelima duduk seperti mencangkung sambil memegang dua kaki sebagaimana gambar yang ditunjukkan kepada kita ini maklumat tuhim muka jadi kita lihat apakah maklumat yang boleh kita beri perhatian kepadanya juga dia adalah satu ilmu yang sangat baik untuk kita ketahui al-jumu'atu bi dhommil mim wa iskaniha wa fathiha ia salat Ya salatun mustaqillah Laisat zuhran maqsuran Maknanya kalimah al-jumu'ah itu dibaca dengan Bidhammil mim Dengan mendhammahkan mimnya Al-jumu'ah Wa iskaniha Ataupun kita sukunkan dia seperti Al-jum'ah Wa fathihah Ataupun kita boleh Fathahkan dia menjadi al-jumaah wahia dan dia ialah solat mustaqillah dia adalah solat yang memang uh, mustaqillah solat yang asing yang bukan uh, solat zuhur yang diqasar dia bukan solat zuhur yang diqasar dia sebenarnya satu solat yang khas yang dinamakan dengan solat al-jumaah Uh, wa thaniyan summiya hadzal yawm dinamakan hari ini dengan hari jumaat lima jumi'a fihi minal khair kerana dihimpunkan fihi pada hari jumaat tersebut uh, daripada banyak kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala akan ganjarkan anugerahkan kepada hamba-hambanya wa qila li anna fihi jam'a khalqi adam kerana pada hari inilah dihimpunkan kejadian Nabi Adam. Maksudnya ada di dalam kitab menyebutkan bahawa uh, Nabi Adam ni dijadikan daripada tanah uh, di beberapa tempat kemudian dihimpunkan. Waktu dihimpunkan itulah uh, hari uh, Jumaat. Wallahu alamu bis Baik kita beralih kepada mufsidatul jumuah perkara yang merosakkan ataupun yang membatalkan Jumaat kita. Awalan khuruju waqti zuhri khilal as-salah. Maknanya keluar waktu zuhur maknanya habis waktu zuhur khilal as-salah ketika mana solat Jumaat tersebut. Kedua, tafsudul Jumaat bima yafsud bihi as-salawatul ukhra rusak atau batal jumaat dengan ataupun seperti mana batalnya solat-solat yang lain sama sahaja baik kita tengok dalam bulatan merah tersebut al-qimah nilai yang boleh kita ambil yang penting untuk kita perhatikan al-ibakaru ilal masjid li salatil jumuah al ibkar datang awal ke masjid untuk solat jumaat ah. seterusnya kita pergi kepada apakah hikmah hikmatu salatil jumuah diberikan kepada kita di sini tiga awalan فهي مؤتمر أسبوعي للمسلمين. صلاة الجمعة ini adalah perhimpunan mingguan kepada orang-orang Islam. ثانيا اعتبارها رمزا وشعارا للمسلمين تحت قيادة واحدة. Salat Jumaat adalah sebagai satu nyaktibar pengiktibaran ataupun satu satu isyarat wasiaran satu simbol kepada orang Islam bahawa orang Islam ini di bawah satu kepimpinan qiyadatin wahidah Terusnya, salisan, lahu waktu yustajabu fihi ad-du'a pada hari Jumaat tersebut adanya waktu mustajab doa cepat Allah Subhanahu Wa Taala perkenankan maka banyaklah berdoa pada hari Jumaat wallahu a'lamu bis-shawab kita tengok pada muka surat 129 ah ah selepasnya al-anshita apakah aktiviti yang boleh kita lakukan ناقش الأحوال الأتية. بنتشانكان كعند أن يمريكل إقامة الجمعة في حالة فيضان بعدد أقل من أربعين رجلاً. يعني بنتشانكان معين. مع أنت. أو مع تخلف رجل عن الجمعة في السفر. Ha, apa maknanya tu ha, kemudian dia sebut yang kedua tadi yang aktiviti yang kedua isyarah ma'azu malaik ala al ma'lumat atiyah huraikan ha, bersama bincanglah juga bersama kawan-kawan kamu sesama kamu maklumat yang di bawah tu tentang alif yang makruh dalam solat jumaat yang al masnunat yang disunatkan pada hari jumaat dan yang membatalkan solat Jumaat apa dia yang kita telah belajar yang lepas kemudian ada tadribat dia membentuk pada kita kemahiran berfikir arif ta'rif ta solat Jumaat ah, sebutkan dalil wadhuh hukum dia terangkan hukum bagi syurut terangkan syarat-syaratnya terangkan empat pada syurut sihah salatil jumaah uh, bezakan uh, di antara Mustautin, mukim dan uh, musafir uh, sadisan yang keenam eh da alama. sahih uh, faraqat uh, letakkan alamat uh, kita bagi uh, right eh uh, fil faraqat di uh, uh, tempat kosong yang berikut alif ba jim dal ha waw zai jadi dia sebutkan masalah-masalah al bai' wa syira' ba'da al adhan sehingga seterusnya kita letakkan dia sama ada al bai' wa syira' ba'da al adhan ini al masnun atau al makruh atau hukumnya haram al akhir at tadribu as uh, sabi' اختر على شروط وجوب صلاة الجمعة في واجب dan isikan di dalam tempat yang kosong seperti yang disediakan jadi ada banyak di situ lebih daripada tujuh jadi pilih daripada tujuh uh, pilih tujuh daripada banyak-banyak jawapan yang ada di situ dan isikan apa yang manakah syarat wajib solat Jumaat ah. wallahu alam bisawab selesai kita ad-darsul ashir solatul jumaah insyaallah bermanfaat untuk kita semua dan semoga kita dapat beramal dengan yang terbaik dalam kehidupan kita amin ya rabbal alamin